Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Kota Baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan Yang Dipertua, pertamanya saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih terutamanya kepada rakan-rakan ahli-ahli Yang Berhormat yang telah membangkitkan isu-isu yang berkaitan dengan Jabatan Perdana Menteri khususnya di bawah portfolio saya iaitu parlimen dan juga undang-undang dan juga agensi-agensi lain yang di bawah pengawasan saya antaranya Jabatan Perkhidmatan Awam JPA, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, SPRM, Pusat Governance Integrity dan Anti Rasuah Nasional GIACC dan beberapa lagi dan saya sesungguhnya bagi pihak jabatan saya menghargai segala pandangan dan teguran-teguran serta cadangan yang telah disarankan oleh ahli-ahli Yang Berhormat sekalian. Saya memulakan penggulungan saya untuk menyentuh isu berhubung dengan isu pendaftaran automatik bagi pengundi berusia 18 tahun yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pontian dan Yang Berhormat Mua serta Yang Berhormat Pasir Gudang. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, SPR sedang dalam persiapan untuk melaksanakan perihal umur kelayakan mengundi 18 tahun dan pendaftaran uh, pemilih se automatik dua satu pakej iaitu 18 tahun mengundi dan juga uh, pemilih automatik ini berdasarkan kepada pindaan yang telah diluluskan oleh Dewan Mulia ini pada 16.7 tahun 2019 iaitu pindaan kepada perkara 119 fasal 4 Perlembagaan Persekutuan dalam persidangan pengadilan lepas. Persiapan yang sedang dilaksanakan oleh SPR adalah meliputi penyediaan untuk membuat pindaan kepada peraturan peraturan pilihan raya, pendaftaran pemilih dan juga undang-undang lain yang berkaitan serta menyediakan SOP dan penyediaan sistem serta infrastruktur ke arah pelaksanaan ini. Sehubungan dengan itu, Tuan Yang Dipertua, SPR telah mengadakan pelbagai program melibatkan sesi libat urus engagement dengan jabatan-jabatan agensi serta kementerian-kementerian tertentu antaranya Mampu, KDN, Jabatan Pendaftaran Negara Jabatan Penjara, Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan, Kementerian Kesihatan Angkatan Tentera dan Polis di Raja Malaysia Selain daripada itu SPR juga mengadakan libat urus melibatkan parti-parti politik sama ada di pihak kerajaan maupun pembangkang pada bulan Oktober 2019 libat urus dengan pertubuhan NGO dan juga parti-parti politik negeri Sarawak pada bulan November 2019 dan pertubuhan NGO dan juga parti-parti politik di Sabah pada bulan Disember tahun 2019 ini menunjukkan bahawa perkara ini telah diambil tindakan segera ke arah Target ataupun sasaran untuk melaksanakan kedua-dua perkara ini selewat-lewatnya pada Julai 2021 iaitu dua tahun selepas pindaan perkara 1194 ini diluluskan oleh Dewan Yang Muda ini. Atas dasar itu SPR sedang mengusahakan perkara ini supaya dapat dilaksanakan dengan sebaiknya. Perkara yang kedua berhubung dengan SPR ialah mengenai uh, jumlah pengundi di Semenanjung dengan jumlah pengundi di Sabah Sarawak di mana malapo mala yang perlu dikaji semula oleh kerajaan yang dibakitkan oleh lembah pantai untuk maklumat Ali Muhammad prinsip yang berikut hendaklah seboleh-bolehnya diambil kira dalam membahagikan mana-mana kajian Uh, semula kepada bahagian pilihan raya berdasarkan perkara 116, 117 perlembagaan. Yang pertamanya kemudahan diadakan bagi pemilih-pemilih mengundi semasa pilihan raya uh, tidak merentasi sempadan negeri. Yang kedua mengambil kira kemudahan pentadbiran untuk mengadakan jentera serta pendaftaran pengundian dan yang ketiganya jumlah pemilih yang seimbang bagi setiap bahagian pilihan raya dan juga memelihara hubungan tempatan itu antara faktor-faktor yang diambil kira oleh kerajaan untuk uh, melaksanakan uh, proses supaya jumlah pengundi di Semenanjung dan juga Sabah Sarawak akan dapat diseimbangkan seboleh mungkin. Ketiga mengenai pilihan raya dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pasir Gudang iaitu mengenai pecah sempadan bahagian pilihan raya yang terakhirnya telah diadakan pada 2004 yang dicadangkan supaya dikaji untuk maklumat yang berhormat Pasir Gudang, perkara 113 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan kajian semula persepadanan boleh dibuat dengan dua cara. Yang pertamanya ialah pindaan undang-undang mengenai komposisi komposisi bilangan anggota Dewan Rakyat yang melibatkan pindaan perlembagaan. Yang keduanya yang disebut sebagai kaedah tamat lat tempoh iaitu sekurang-kurangnya 8 tahun daripada tarikh kajian yang sebelum ini. Untuk makluman uh, ahli Yang Berhormat, la tempoh 8 tahun bagi negeri Sarawak akan berakhir pada 2023, tahun 2023. Bagi negeri Sabah pada tahun 2025, manakala bagi Semenanjung Tanah Melayu hanya akan tamat pada tahun 2026. Oleh sebab itu, soal uh, berkaitan dengan pecah pada pilihan raya bagi Tanah Melayu Sabah dan Sarawak masih belum lagi berbangkit dan tidak timbul kelewatan. Perkara yang seterusnya dibangkitkan oleh Yang Berhormat Padang Rengas berhubung dengan cadangan supaya dalam pilihan raya negara kita akan datang, ianya tidak lagi berdasarkan kepada calon. Ini mungkin untuk mengelakkan lompat, lompat parti dan sebagainya. Dicadangkan pertandingan diadakan antara parti. SPR sentiasa terbuka dengan cadangan yang seumpama ini. Namun demikian pandangan yang berhormat pada rengas ini akan bermakna negara kita terpaksa menukar sistem pilihan raya sebagaimana yang diadakan sekarang ini iaitu berdasarkan calon-calon mewakili parti kepada parti-parti dan ini pada pandangan SPR memerlukan kepada uh, exercise untuk dengan izin uh, untuk meminda perlembagaan perkara 47 48 49 50 51 54 dan juga akta kesalahan pilihan raya dan beberapa perundangan-perundangan yang lain. Akhirnya mengenai SPR daripada lemah pantai mengenai uh, jatang kuasa khas pembaikan sistem undang-undang pilihan raya. Untuk maklumat yang berhormat, Ele Electoral Reform Committee ERC adalah merupakan jatang kuasa khas ditubuhkan pada 2018 untuk menambah baik sistem undang-undang pilihan raya. Saya nak maklumkan bahawa kerajaan masih lagi menunggu laporan hasil kajian yang dijangka akan dibentang, dikemukakan kepada kerajaan pada akhir bulan Ogos tahun ini, iaitu pada bulan ini. Yang berhormat Tuan Yang Di-Pertua, saya masuk pada isu yang kedua dalam Menteri. penggulungan saya. Menteri, iaitu pantai. isu yang banyak juga dibangkitkan oleh ahli-ahli uh, yang berhormat iaitu mengenai isu lompat parti. Isu lompat parti ini nampaknya menjadi topik yang agak popular dalam persidangan pada kali ini. Beberapa ahli parlimen iaitu Bukit Glugo, Wangsa Maju, Ledang, Batu Sapi dan juga Tawau telah membangkitkan perlunya akta lompat parti. Saya nak sebutkan di sini pada hari ini Tuan Yang Di-Pertua bahawa jawapan yang saya akan berikan ini adalah jawapan yang Bentuknya sama kalau sekiranya sebelah pembangkang ini jadi kerajaan. Sebab ianya merupakan satu perkara perundangan. Berdasarkan kepada perkara 10.1C Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan semua warga negara berhak untuk membentuk persatuan termasuk parti-parti politik. Atas dasar inilah apabila pada tahun 1992 apabila kerajaan negeri Kelantan meminda Perlembagaan Negeri Kelantan memasukkan mana-mana wakil rakyat ataupun adun negeri Kelantan yang melompat parti maka dia akan perlu mengosongkan kerusinya apabila diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri Kelantan pindaan tersebut menyebabkan dua orang adun yang melompat parti iaitu daripada parti semangat 46 pada masa itu telah dilucutkan jawatan mereka mereka telah membawa kes ini apabila dilucutkan kedudukan mereka membawa kes ini ke mahkamah sehingga ke Mahkamah Agung. Pada masa itu tidak ada Mahkamah Persekutuan, Supreme Court Yang iaitu kes Dewan Undangan Negeri Kelantan melawan Nordin bin Saleh 1992-1 CRJ 343 yang didengar oleh lima orang hakim, hakim-hakim senior, iaitu Abdul Hamid Omar, Lord President, Harun Hashim, Supreme Court Judge, Muhammad Yusuf Muhammad, Supreme Court Judge, Gan Cik Tuan, Supreme Court Judge dan Edgar Joseph Jr. Uh, uh supreme court judge saya nak sebutkan bahawa oleh kerana dalam negara kita ini mahkamah yang tertinggi di Malaysia iaitu mahkamah uh, agung supreme court yang sama dengan mahkamah persekutuan sekarang ini memutuskan bahawa lompat parti bukan menjadi satu kesalahan malahan kalau ada undang-undang yang dibuat berupa uh, sedemikian rupa maka undang-undang itu diisytiharkan sebagai bercanggah dengan Perkara 101C perlembagaan yang diagak sebagai tidak berperlembagaan ataupun unconstitutional. Namun demikian oleh kerana rakan-rakan saya daripada pembangkang yang membangkitkan isu ini, walaupun masa dalam kerajaan mereka tak bangkit, saya nak cadangkan bahawa oleh kerana sekarang ini daripada 14 negeri seluruh Malaysia ini, tuan-tuan, hanya satu negeri saja yang telah membuat pindaan kepada perlembagaan mereka di mana mana-mana ADUN yang melompat terpaksa mengosongkan kerusi mereka iaitu negeri Pulau Pinang yang diperintah oleh pembangkang jadi sekiranya di sebelah pihak pembangkang benar-benar inginkan satu akta lompat parti diwujudkan saya nak mencadangkan supaya kerajaan negeri Pulau Pinang mengambil tindakan untuk mengosongkan tiga kerusi adun di Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang yang melompat iaitu uh, Dewan Undangan Negeri daripada negeri daripada parti uh, apa ni PH dulu Adun Bertam, Adun Teluk Bahang dan Adun seorang lagi Seberang Jaya. Kalau sekiranya pembangkang ingin negara kita mempunyai satu undang-undang anti lompat parti, saya cadangkan Kerajaan Negeri Pulau Pinang pecat dulu tiga orang ni biar mereka bawa ke mahkamah biar mahkamah menentukan sama ada kes Noden Saleh ini boleh diubah keputusannya dan kita barulah boleh membuat. mahkamah rakyat Kena mahkamah rakyat nanti akan buat keputusan menteri pembetulan empat ya. orang termasuk Sungai Aci empat orang ya eh? ya yes, termasuk tiga, Sungai Aci empat, orang. Empat. akan Itu... di, akan berbuat demikian ya. pada persidangan okay. DUN pada Oktober okay. Oleh sebab itu kita menunggu kita menunggu kerajaan negeri Pulau Pinang mengosongkan empat kerusi DUN ini yang saya pasti perkara ini akan dibawa ke mahkamah biar mahkamah menentukan sama ada kes DUN Kelantan melawan Nodin Saleh ini masih lagi dikekalkan ataupun diubah. Selepas itu barulah kerajaan akan mengkaji mungkin menentu, membuat satu undang-undang anti lompat parti Minta penjelasan. Menteri, minta celah. Kejap, uh, kulai, kulai. Terima kasih Menteri. Terima kasih Datuk Speaker. Saya nak tanya, uh, apa pendirian kerajaan persekutuan sekarang? tadi yang uh, yang berhormat uh, menteri sebut tentang uh, perlembagaan, uh, perlembagaan kita tetapi perlembagaan itu bukan satu perkara yang tak boleh kita ubah macamlah untuk kita pindahlah umur untuk mengundi kita mampulah pada zaman pakatan harap uh, pakatan harapan kita mampulah meminda un, uh, umur minimum untuk undi daripada 21 kepada 18 jadi saya nak tanya apa pendirian kerajaan PN sekarang kerana seorang salah seorang yang berhormat yeah, menteri uh, saya juga sebut bahawa saya, beliau sokong antara dan cadangkan antara untuk kita yang, yang membangkitkan isu ini adalah uh, Batu Sapi bekas menteri undang-undang saya nak beritahu semasa menjadi menteri undang-undang beliau membuat satu kenyataan bahawa kerajaan tidak bercadang untuk menggubal akta anti lompat parti dengan kata lain tak nak lah. jadi apabila duduk sebelah sana dia pun melompat jugak dulu Kemudian dia buat undang-undang anti lompat. Saya kira itu jadi saja jadi jawapan. Jadi apa saya. pandangan menteri terhadap menteri Sampai, KKM saya, sekarang? Saya saya dah jawab uh, kulai ya. Eh. Terima kasih. Seterusnya menteri. tuan yang betul. Ledang, boleh. Saya ya. Nanti sikit. Silakan. Ya. Silah. Ledang. Ya, terima kasih. Uh, sebenarnya saya lihat uh, perkara ini dari segi konteks kacamata keabsahan dan juga dari segi demokrasi. Uh, sebab tu saya juga bangkitkan dalam perbahasan saya bahawa yang kita mahu ini supaya ada, tidak ada hilang kepercayaan rakyat terhadap sistem demokrasi pilihan raya justru saya hanya mencadangkan supaya ada kajian dilakukan dan tidak hanya bergantung kepada apa yang berlaku dalam negeri, di peringkat negeri ataupun uh, mungkin di peringkat yang lain tetapi ada satu kajian yang dibuat oleh pihak kerajaan untuk melihat berkenaan dengan isu-isu yang berkait tentang lompat parti uh, tentang parti list ataupun recall election dengan izin sebagaimana juga ada disarankan oleh pihak bersih dan lain-lain. Jadi kajian itu saya harap dapat diberi dilakukan oleh pihak kerajaan tanpa kasih, menunggu kepada. Terima kasih. Dia. terima kasih. Saya nak tegaskan sekali lagi Yang tuan yang Kepetua bahawa mana-mana pun kerajaan sama ada perikatan nasional ataupun pakatan harapan kita mengendalikan pemerintahan dan juga pentadbiran negara berdasarkan undang-undang berdasarkan kepada perlembagaan. Perlembagaan jelas 10.1c mengatakan freedom of association dengan izin. Kebebasan untuk berpersatuan. Maknanya kita kena pindah ini dulu. Menyatakan bahawa tidak boleh bebas untuk berpersatuan. Barulah ianya dianggap tidak bercanggah dengan perlembagaan. Barulah kita boleh membuat satu undang-undang. Siapa yang bertanding atas satu parti. Kemudian bila dia melompat ke parti lain semasa tempoh uh, selepas pilihan raya itu beliau gugur daripada jawatannya itu bercanggah dengan perlembagaan dan tidak boleh dibuat sama sekali Yang Berhormat Dadang jadi kita cubalah cari cara lain uh, untuk uh, lebih adil kita tunggu kes daripada Penang insyaallah terima kasih uh, menteri minta maaf saya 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 boleh? saya saya kesuntukan masa tak. ada 28 minit lagi terima kasih sebab, sebab saya rasa kita okay. ada cara untuk uh, menghalang tuan daripada belakang saya belakang, menggunakan uh, Melalui Undang-Undang juga. Standing Order 37, saya tidak mahu diganggu. Tuan dan Pertua, satu lagi perkara yang dibangkitkan oleh rakan-rakan ahli-ahli parlimen adalah mengenai isu kes yang melibatkan akta pencegahan pengubahan wang haram, iaitu kes Riza Aziz. Saya terpaksa menjawab perkara ini kerana ianya menjadi satu tumpuan dalam masyarakat dan juga sering kali ditimbulkan perkara-perkara uh, yang bercanggah dengan keadaan sebenarnya. Ya Abu Ahmad Fuchong, walaupun tidak ada di sini, saya ingin menjawab soalan beliau, membangkitkan uh, satu kes iaitu yang melibatkan seorang yang bernama Riza Syahriz bin Abdul Aziz ataupun Riza Aziz dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur pada 5 bulan 7 tahun 2009 dengan lima pertuduhan di bawah Seksyen 4.1a Akta Amlatfa ataupun Akta Pencegahan Pengubahan War Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001. Reza Aziz telah dituduh melibatkan diri dalam pengubahan wang haram. Menerima hasil aktiviti haram berjumlah 248 juta USD ataupun lebih kurang 250 juta kata Pucung di antara April 2011 sehingga November 2012 mengikut peruntukan ini jika didapati bersalah dan disabitkan beliau boleh dihukum denda tidak melebihi 5 juta penjara tidak melebihi 5 tahun dan kedua-duanya sekali saya nak sebut ni kerana takut dibangkitkan kenapa apa ni uh, hukuman ataupun keputusannya tidaklah begitu besar sebagaimana wang yang terlibat mengikut akta ini dia hanya boleh dihukum denda tidak melebihi 5 juta sahaja. Ini adalah akta sebelum pindaan tahun 2014. Apabila dituduh di mahkamah. sebagaimana biasa yang disebut juga oleh YB Puchong adalah peranan peguam yang mewakili seseorang tertuduh membuat surat yang dipanggil surat representasi kepada pihak pendakwa raya untuk Uh, pendakwa raya di bawah perkara 145 fasa 3 perlembagaan uh, Pendakwa raya mempunyai kuasa untuk sama ada uh, memulakan kes, menjalankan kes ataupun untuk memberhentikan apa-apa proceeding, Ini adalah kuasa uh, mutlak ataupun kuasa budi bicara yang amat luas kepada peguam negara Satu orang saja. Jadi dalam kes Rizal Aziz, nah, ini jelas eh? Dalam kes Rizal Aziz, apabila beliau dituduh pada 18 November tahun 2019 peguam kepada Reza Aziz telah membuat satu surat representasi kepada Jabatan Peguam Negara memohon supaya pertuduhan lima pertuduhan kepadanya ditarik balik atau dikaji semula syarat di dalam surat representasi Reza ini dia kata dia bersetuju untuk serahkan hak dia kepada tiga harta dia yang berada di uh, Amerika Syarikat yang disita oleh DOJ iaitu satu bungalow di Beverly Hills, California, satu pansapuri di New York, satu rumah bandar di London, United Kingdom. Itu yang pertama, dia surrender his right kepada tiga properti ini. Yang kedua, Reza Aziz juga bersetuju supaya wang yang telah dirampas oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan disita dilucut hak wang kerajaan wang Malaysia 537,000, rupi Sri Lanka 2.87 juta dan 2700 pound sterling dan Reza Aziz juga menyatakan beliau bersedia untuk membayar compound. Compound ini juga merupakan satu perkara yang ada di dalam akta amla ini iaitu di bawah section 92 mengatakan jika sesuatu kesalahan telah dikompound Maknanya di bawah amla ini seseorang yang dituduh atau belum dituduh boleh minta dibayar kompaun. Jadi apabila Section 92.4 AMLA mengatakan sesuatu kesalahan jika telah dikompaun maka tindakan pendawaan tidak boleh dibuat ke atas orang itu dan kalau pendawaan telah dibuat maka ianya telah ditarik balik. Itu 18.11.11 tahun 2019. Ini penting. Tuan -tuan. Satu hari selepas Peguam Reza Aziz ini membuat representasi kepada AG. Pada 19 hari bulan November tahun 2019, Peguam Negara pada masa itu, iaitu Tan Sri Tommy Thomas, telah meneliti surat representasi ini. Setelah dia meneliti surat ini, Tuan Adi Tan Sri Tommy Thomas sebagai Peguam Negara telah membuat satu nota, satu nota tulisan tangan berwarna dakwat berwarna merah di atas tanah tersebut, di atas surat tersebut. Saya baca, ini adalah kopi sebenar. Surat ini ditujukan kepada seorang yang bernama Ram. Semua orang kenal. Ram, in the light dalam bahasa Inggeris, tuan ketua. Ram, in the light of the statements in paragraph 5.10, 5.14. 5.15, 5.18 and 5.19 ini penting I am prepared to consider this representation ini Tommy Thomas yeah. ya, nanti dulu paragraf 5.20 contains the terms of the proposed settlement I await your advice di tanda tangan ini TT 1911 Attorney General with the rubber stamp yeah. Ini ada di dalam surat representasi Yang telah dihantar oleh peguam kepada Reza Aziz Kepada peguam negara Dengan kata lain maknanya tuan-tuan ahli-ahli yang berhormat sekalian Ialah peguam negara pada asasnya Telah bersetuju kes Reza Aziz ini dibenarkan dikompoundkan dan diselesaikan tanpa melalui pendakwaan itu yang penting Tuan Dipetua Tuan Speaker apabila kita melihat perkara ini Speaker maka rekod kita menunjukkan bahawa rekod pegawai negara menunjukkan bahawa Datuk Seri Gopal Sri Ram iaitu pendakwa raya kanan yang dilantik oleh kerajaan mengendalikan kes ini telah berbincang dengan ketua pengarah ketua pesuruh jaya SPRM pada masa itu Puan Latifah Koya dan Gopal Sri Ram dan Latifah Koya telah mencadangkan supaya cadangan-cadangan dalam representasi ini diterima oleh SPRM ini jelas oleh sebab itu pada 11 hb itu 19 hb 11 tahun 2019 kemudian rentetan selepas itu pada 11 bulan 3, satu lagi surat representasi dimasukkan oleh peguam kepada Reza Aziz kepada AGC pada masa itu. Beliau memberi aku janji bahawa Reza Aziz akan mematuhi segala terma dan syarat yang dikenakan oleh SPRM ke atas kelima-lima tuduhan ini dan atas dasar itulah pada selepas kerajaan Perikatan Nasional menjadi kerajaan dan berlaku pertukaran AG pertukaran uh, peguam negara oleh kerana peguam negara yang lalu meletakkan jawatan maka peguam negara yang baru telah diberi taklimat oleh timbalan-timbalan pendawa raya yang mengendalikan kes ini dan mereka telah memberitahu kepada peguam negara yang baru pendirian ataupun ketetapan yang telah dibuat oleh peguam negara yang lama maka atas dasar sebagai satu jabatan yang sama maka peguam negara yang ada sekarang ini telah bersetuju untuk menerima tawaran Reza Aziz untuk beliau dikompangkan di berdasarkan seksyen 92 Akta Amla tertakluk kepada pematuhan uh, yang ketat kepada semua terma dan uh, syarat oleh sebab itulah pada 16 Februari 2020 SPRM telah beritahu kepada peguam Reza Aziz bahawa pendakwa raya bersedia untuk uh, memohon supaya Keh Reza Aziz ini diberikan perintah pelepasan tanpa pembebasan ataupun discharge not amounting to acquittal sebagaimana yang diketahui oleh semua pihak-pihak yang uh, kita semua tahu. Jadi atas dasar itulah ianya berlaku uh, Reza Aziz telah dilepas tapi tidak dibebaskan uh, daripada kelima-lima tuduhan ini Sementara untuk menunggu beliau memenuhi segala syarat-syarat dan juga ketetapan yang telah di disebutkan. Uh, Selamat Pak nak tanya? Apa Spang apa? tak cakap dulu. Eh tak, ah, saya tak ada. Balak, boleh. Ya. Okay. boleh. Okey terima kasih. Ya. Terima kasih kepada tuan speaker, terima kasih kepada Yang Berhormat Kelantan. Eh Yang Berhormat Kelantan Yang Berhormat Kota Baru dan juga ya. menteri. Ni lah. Okey, Yang Berhormat saya nak tanyalah. Hmm. Tadi yang berhormat telah bacakan uh, apa ni catatan daripada yang berhormat Tommy Thomas eh ataupun Peguam Bekas Negara. Okey. Saya bila bawa baca tu bagi saya lah. Tak boleh yang berhormat terus buat conclusion bahawa dia telah bersetuju. Surat itu bagi saya qualified lagi. Sebab dia kata I'm prepared. Itu yang saya faham eh. Kemudian dia kata saya saya menunggu uh, apa ni your advice daripada Kopas Siram. Jadi ke, jadi bagi saya lah. Berdasarkan surat itu, pasti orang kena bagi advice, lepas tu tak spesies dia ikut. Jadi yang berhormat mengatakan dia telah setuju, bagi saya itu is misleading dengan, dengan, izin. Jadi saya rasa yang berhormat, you you are Maksud. misleading, Maksud. you are misleading Maksud. di, di parliament parlimen. Saya minta dia ambil tindakan buat 3612 you, you are misleading, you are misleading. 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 You Okay, berdasarkan kepada perkara ini, Tuan dan Tuan, kes Reza Aziz ini adalah satu kes yang diputuskan oleh mahkamah berdasarkan kepada peruntukan undang-undang. sepangkah ha, sepang ke siapa pun takkan nak challenge. Ini undang-undang yang telah diluluskan pada tahun 2001. Siapa Perdana Menteri pada masa itu? Langkawi pada masa itu. Menjadi Perdana Menteri meluluskan akta amla ini. Yang keduanya yang bermak kucung dalam perbahasannya telah membangkitkan kononya kononya penyelesaian yang dibuat antara Reza Aziz dengan peguam negara ini satu perkara yang melanggar akta kontrak iaitu section 24 saya nak jelaskan kepada kepada dewan yang mulia ini bahawa sebenarnya dan sesungguhnya penyelesaian sesuatu kes bukan saja kes Reza Aziz sesuatu kes yang melibatkan kesalahan di bawah amla tidak boleh terjumlah kepada satu perkara yang dipanggil sebagai satu kontrak khususnya yang disebut oleh Yang Berhormat Puchong di bawah Seksyen 24 Akta Kontrak. Ini bukan kontrak. Ini adalah perundingan di mana di dalam di dalam kanun tata cara jenayah Yang Berhormat Sepang CPC ada satu seksyen yang jelas Iaitu section 172C Boleh bagi ruang Yang Mereka, mengatakan bahawa ini? 172C you, ini, my name. Boleh, Ada boleh ruang. perundingan sebelum pembicaraan ya, Beli bargaining lah Beli bargaining oh. ada di dalam undang-undang Kenapa ilai section 24 undang -undang disebut pasal yang, di yang pucuk kata Yang berhormat baca tak betul ni section ni Yang berhormat kena baca betul yang berhormat, yang berhormat terkenal dengan banyak buat Nyata undang-undang yang bercanggah ni Jadi oleh sebab itu yang berhormat Yang berhormat tuan yang dipertua Penyelesaian dalam kes Riza Aziz dengan Peguam Negara adalah satu penyelesaian berdasarkan kepada undang-undang yang ada. Ianya bukan satu kontrak sebagaimana di bawah akta kontrak dan ianya satu perkara yang selaras dengan Seksyen 172 Kanun Tata Jenayah yang membenarkan konsep tawar-menawar iaitu plea bargaining. Tapi jika sesuatu rundingan tertakluk pada Seksyen 24 ianya tidak sahlah. Ya, Mabal, kalau uh, bukan pekerja. kalau bukan kontrak kenapa ini adalah ilustrasinya macam tidak, yang seperti Bucong kata yang, yang, yang tidak terping lagi ni saya nak sebut satu kes oleh kerana uh, apa ni sepah melenting sangat sebut Reza Aziz ni ada satu lagi kes kes yang melibatkan seorang peniaga yang bernama Tan Sri Lim Sumpeng SP Lim Tan Sri Lim Sumpeng ini telah terlibat dalam pengubahan wang haram daripada 1MDV sebanyak 4 juta ringgit tetapi apabila dia di di uh, dihadapkan oleh SPRM dengan tuduhan ini beliau telah meminta peguamnya juga untuk membuat satu rap satu letter of representation kepada ketua pesuruhjaya SPRM pada 20 Februari 10 tahun 2018 semasa pemerintahan kerajaan Pakatan Harapan dihantar kepada Datuk Seri Shukri Abdul iaitu seorang iaitu ketua pesuruhjaya SPRM pada masa itu apa yang berlaku ahli-ahli yang -ahli berhormat surat daripada peguam ini telah diminta untuk diminitkan untuk ditulis minit ha ini lagi berat ditulis minit oleh siapa oleh yang amat berhormat Perdana Menteri ke-7 pada masa itu ha, di mana Perdana Menteri yang ke telah menyatakan dalam surat representasi yang berhormat saya percaya surat yang representasi yang berhormat sepang dalam klien dia pun tak ada orang minit ini ada minit minit dia berbunyi saya berpendapat penyelewengan oleh mantan Perdana Menteri tidak boleh disalahkan Tan Sri Lim ini minit dia ni oleh itu pembekuan akaun pribadinya atau syarikatnya tidak boleh dikekalkan. Sign 5 hari bulan Disember tahun 2018 Perdana Menteri Malaysia. Chop. Perdana Menteri Malaysia. Ya bapak kita baru alalan cakap amla cakap juga Saya juga bergila, bahawa lalu. Apa, apa ni pekan juga dia pada salah dalam ke amla cakap juga. Kena adil lah. Apa berlaku kepada surat ini? Tuan yang dipertua, surat daripada peguam kepada Tan Sri Lin Song Peng yang dialamatkan kepada Ketua Pesuruhjaya Pilihan Raya diminitkan oleh Perdana Menteri diminitkan sekali lagi oleh Yang Berhormat Menteri Keuangan pada masa itu minitnya berbunyi begini Yang Berhormat AG ini tulis Yang Berhormat AG please leave the freeze on account as requested by yang amat berhormat ini campur tangan politik ini jangan campur tangan politik ha? dahsyat YBAG saya repeat please leave the freeze on account soalan siapa ni soalan wakil rakyat YABM. mana yang tanya soalan ni ha? bertarikh 19 2 2009 ini adalah satu minit yang telah dibuat di atas surat daripada seorang peguam kepada seorang yang dituduh melakukan perkara ini. Kemudian tuan yang kedua, ekoran daripada perkara ataupun minit di atas surat representasi kepada peguam negara, maka peguam negara, peguam negara ni telah membalas surat peguam negara tulis surat kepada siapa? Bukan kepada peguam yang mubarak kepada Yang Berhormat Lim Guang Eng, Minister of Finance. Apa tanggungjawab jawab, sepang, jawab. negara terhadap Menteri Keuangan? Apa dia kata di sini? YB Minister. I refer to YB's letter. Ha, maknanya, Minister of Finance menulis surat pada AG. I refer to YB's letter. Dated 31 Mei 2019 pertaining to the release of monies in bank accounts belonging to Tan Sri Datuk Lim Sumpeng Ah, ha, refer. okay, Kemudian seterusnya, saya nak baca yang relevan saja. Yang ini, dia bagi tahu secara ini. According, uh, it is for instruction, it is for noted that Tan Sri Lim had on 26 October 2018 agreed to return a sum of 330,000 being the sum equivalent to illicit proceeds received from the former prime minister Najib Razak in relation to SRC scandal this was pursuant to an agreement reached between MACC and Tan Sri Lim which must be respected the said sum 330,000 has been paid to MACC. Accordingly, I have instructed MACC to leave all the freezing orders on Tan Sri Lim's bank account. MACC hopefully take the necessary step as soon as possible. Arahan daripada Pertar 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 Baru Negara kepada MACC. Takutlah, Pertuan supaya boleh. tarik balik sudahlah sepah dulu sepang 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 juta sepang baru sepang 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 kerja sepang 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 itu Pakai sepang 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 Pakai kertas Siapa pun boleh tulis. Siapa ada nampak 65% dibayar balik. Tuan Speaker, ini Tuan Speaker. Dia menyatakan SPSR Citra dia menjejaskan cakap? menjejaskan dan tipu untuk mempekan dalam kem Mahkamah Rima nanti. Jangan main-main ni, bahaya ha. ni. Dokumen ini nanti ini orang orang ini sama tahu. Lebih kuat daripada semua orang, termasuklah Sepang sendiri. Dokumen speaks louder than words. Ah, ha, kamu lah. Your Mana action is tu? louder lah tengok dengan kianat ni hey, Sepang lah. malu lah Sepang lah. Sepang malu lah Kota Baru minta sikit. tengah Sepang malu Sepang lah, saya hari ni kita kena jap Ya Muhammad Ya Muhammad Baik tu ah Ya saya naklah menjelaskan aktiviti yang Ya Muhammad Ya Muhammad ya, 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 ada 8 minit lagi 8 minit lebih kalau yang Muhammad tak nak jawab cara lisan yang boleh Muhammad boleh jawab secara bertulis lah pada soalan-soalan yang lain. Kota so, Baru so, kan minta tulis. sikit Kota Baru. Jadi saya ni, nak ni, simpulkan ni, dalam kes Reza Aziz Tantri, eh, Tuan Yang Di-Pertua bahawa apa yang telah dibuat oleh mahkamah adalah berdasarkan undang-undang tanpa campur tangan daripada kerajaan sama ada Prime Minister ataupun Menteri Keuangan sebagaimana di zaman sebelum daripada ini. Kota Baru, Kangar minta sikit boleh? Tuan Yang Dipertua. Kangar minta sikit. Tabat ses dah selesai tajuk ni kang minta maaf. Sikit aja. Tuan di dipertua Saya nak sebut satu lagi kes. Satu lagi kes yang menjadi buah mulut dan juga menjadi persoalan di dalam di dalam apa ni masyarakat kita. Ini termasuklah Spam. Lepas ni Spam boleh tanya. Spam mengatakan kenapa bekas Ketua Menteri bekas Ketua Menteri Sabah dilepaskan? Sebenarnya bukan lepas dilepas dan dibebaskan. Oke, okay, ditarik balik ya Bu Ahmad Sepang. ...tuan yang dip Tan Sri Musa Aman, mantan Ketua Menteri Sabah telah didakwa melakukan kesalahan di bawah dua akta iaitu satu akta akta uh, rasuah tahun 1997 dan juga di bawah akta AMLA 2001. Apabila ada aduan berhubung dengan bahawa beliau melakukan kesalahan ini, pihak SPRM telah mula membuka kertas siasatan pada bulan April tahun 1997 97 lagi. Uh, bukan, maaf. Mengikut Akta Pencegah Rasuah 1997 pada tahun 2009 bulan Mei. Kes di bawah AMLA telah dibuka kertas siasatan pada bulan November tahun yang sama 2009. Oleh kerana Kerajaan pada masa itu menganggap kes ini merupakan kes yang besar dan melibatkan keuangan yang besar dan juga melibatkan institusi keperbankan di luar negara maka kerajaan pada masa itu telah menumbuhkan suatu joint operation untuk siasatan yang dijalankan bersama oleh SPRM Malaysia dan juga satu badan yang dinamakan Independent Commission Against Corruption ICAC iaitu sama dengan SPRM Hong Kong. Pada tahun 2010, setelah hasil siasatan diteliti oleh Jabatan Peguam Negara, Jabatan Peguam Negara telah menemui satu kesimpulan bahawa wang yang dibekukan di Hong Kong iaitu sebanyak 47.6 juta USD yang dikaitkan dengan Tan Sri Musa Aman sebenarnya pada pandangan AG pada masa itu Tan Sri Gani Patail adalah satu dana politik ataupun political fund milik AMNO Sabah. Itu dapatan daripada peguam negara pada masa itu bukan kerajaan. Oleh sebab itu pada tahun 2010 itu juga peguam negara telah berhubung dengan ICAC di Hong Kong iaitu SPRM Hong Kong bertanyakan apakah dapatan ataupun finding daripada ACAC terhadap siasatan duit yang disimpan di beberapa bank Hong Kong pada 14 hari bulan 10 tahun 2011 ini tarikhnya ICAC Hong Kong mengesahkan dengan SPRM Malaysia bahawa mereka dapati tidak ada kes di dalam kes Tan Sri Musa Aman, AICAC memutuskan untuk melepaskan pembukuan akaun Tan Sri Musa Aman di Hong Kong. Pada 12 Sepuluh Tujuh tahun 2012, Tan Sri Gani Pertai selaku uh, Peguam Negara telah berbincang dengan Peguam Cara Negara pada masa itu yang bernama Datuk Tun Majid dan bersetuju untuk mengklasifikasikan kes ini sebagai kes NFA No further action Tidak ada apa-apa tindakan yang diambil Habis pada tahun 2012 Tiba-tiba pada bulan Jun 2018 Apabila Pakatan Harapan menjadi kerajaan Mungkin atas desakan politik dan sebagainya SPRM telah diarahkan untuk membuka semula kertas siasatan ini untuk siasatan lanjut. Akhirnya atas arahan juga pada 5 November tahun 2018 Tan Sri Musa Aman telah dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur dengan 35 tuduhan rasuah melibatkan wang berjumlah 63.3 juta USD dan ianya disimpan di 8 bank dan institusi kewangan di Hong Kong, China dan Singapura. Itu bulan November 2018. Pada bulan Mac 2019 sebanyak 16 lagi tuduhan tambahan di bawah akta amla telah dikenakan kepada tertuduh ini menjadikan semuanya 51 kes 16 di bawah rasuah 35 di bawah amla menjadi 51 kes tetapi pada 8 Oktober tahun 2019 pihak pendakwa raya di bawah Tan Sri Tommy Thomas telah mengarahkan supaya 5 daripada 35 kes rasuah ditarik balik. Ini zaman pemerintahan PH. Charge 35 kes, akhirnya pada bulan Oktober ditarik balik sebanyak 5 tuduhan, meninggalkan 46, iaitu 30 campur 16. Pada 13 Februari, tahun 2020. Pihak pembelaan telah memasukkan permohonan untuk membatalkan semua tuduhan to set aside and quash the charges dengan izin atas alasan kes ini tidak ada asas ataupun groundless. Ini ada dalam undang-undang. Pada 13 Mei 2020, satu rap lagi dimasukkan oleh Tan Sri Musa Aman kepada AGC supaya ianya kes terhadapnya ditarik balik. Di sinilah bermula pada lima hari bulan Jun tahun 2020 Tan Sri Gani Patail mantan AG pada masa itu pada antara tahun 2002 sehingga 2012 telah memasukkan satu affidavit di dalam mahkamah sebagai menyokong menyokong permohonan representasi daripada Tan Sri Musa Aman berdasarkan kepada alasan yang dinyatakan oleh Musa Aman adalah benar dan ianya mempunyai asas maka Tan Sri Gani Petai telah membuat satu affidavit yang secara secara konklusinya menyatakan bahawa siasatan dalam kes ini menunjukkan tidak ada salah laku rasuah oleh tertuduh dan ianya adalah selaras juga dengan keputusan yang dibuat oleh ICC ICAC. Dan selepas daripada itu, peguam negara yang ada sekarang ini bukan saja uh, peguam negara, maaf, peguam negara yang ada pada masa itu, Tan Sri Gani Pataim menyatakan dalam affidavitnya... beliau bukan membuat keputusan secara berseorangan. Sebaliknya dia, beliau telah membuat perbincangan dengan beberapa uh, Pegawai-pegawai tinggi yang berkenaan antaranya Datuk Seri Tun Majid Tun Hamzah, Ketua Bahagian Pendawaan Jabatan Peguam Negara, Tan Sri Abu Kasim Muhammad, mantan Ketua Pusuh Jaya SPRM, Datuk Seri Mustafa Ali, mantan Ketua Siasatan SPRM, kesemua mereka telah membuat kesimpulan tidak ada salah laku rasuah dan penggubalan wang haram oleh Tan Sri uh, Musa Aman. Oleh sebab itulah, beliau memasukkan affidavit ini untuk menyatakan atau menegakkan suatu keadilan yang sepatutnya ditegakkan oleh seorang yang profesional di dalam perundangan maka atas dasar itulah sebelum itu maka atas dasar itulah AG yang ada pada hari ini setelah juga berbincang dengan panel panel penilai kepada SPRM telah membuat satu kesimpulan bahawa kes Tan Sri Musa Aman ini adalah satu kes yang tidak boleh sustain, tidak boleh menang jika sekiranya diteruskan perbicaraan di mahkamah. Inilah bagi saya satu konsep keadilan yang ditegakkan oleh kerajaan Perikatan Nasional yang ada pada hari ini termasuklah oleh peguam negara yang ada pada hari ini walaupun ianya merupakan satu kes yang sepatutnya diteruskan tapi oleh kerana kes ini tidak kuat penyiasatan menunjukkan ianya tidak tidak berasas tidak groundless saksi-saksi utama telah meninggal dunia saksi-saksi juga menghadapi masalah kesihatan yang serius dan segala rekod-rekod yang sepatutnya boleh dijadikan dokumen rujukan di Hong Kong sudah tidak ada kerana perundangan Hong Kong selepas 3 tahun segala perkara-perkara dokumen yang ada perlu dihapuskan semua jawapan yang lain saya akan buat secara uh, bertulis terima kasih tuan itu